Assalamualaikum, hi guys, welcome back to my YouTube channel. Sekarang so go guys, so for today, hari ni saya nak buat video pasal review kopok kopok Mr. Potato Shopway by Mami Malaysia. So okay guys, ni dia kopok Mr. Potato Shopway by Mami Malaysia. So okay guys, kopok Mr. Potato Shopway ni kopok terbaru keluaran daripada Mami Malaysia, dan dia memang baru sangat, memang baru ini kan. Dan you guys boleh dapatkan dia dekat pasar raya besar, macam dekat kedai-kedai biasa belum ada lagi. Macam contoh kat Spimart eh, belum ada jual lagi. Macam hari tu pun saya beli kopok ni dekat Jane Star Park dan harga dia RM2.90. Guys, dekat macam kat FB dia recommend rasa ni, rasa seafood, tapi sebenarnya dia ada 3 rasa. Yang pertama tu lah, yang pertama seafood, lepas tu yang kedua ayam goreng berapi, lepas tu yang ketiga rasa barbecue. So tu lah guys, untuk hari ni saya nak cuba try, nak rasa keropok ni, nak rasa tu lah, rasa dia sedap apa semua kan. So tu lah. So okay guys, sekarang saya nak buka dulu kan. Macam biasa lah, buka dulu kopok. So saya akan buka semua, nak puting. So tu lah, buka dulu. So okay guys, saya buka dulu semua, nanti buat review. So okay guys, okay, nampaknya saya akan start dengan ni lah dulu, yang seafood tu. Sebab tu ada kat FB dia recommend presi ni. So tu lah. So okay guys, saya rasa dulu. Oh ya, sebelum tu nak tunjuk sikit. Kalau dalam ni, okay, yang seafood dalam dia macam ni. So okay guys, rasa dia. Seafood nice tu. So okay guys, sekarang saya rasa yang kedua pula, ayam goreng berapi. Dan dalam dia ni apa? So guys, dan yang ketiga ni rasa barbecue. So okay guys, untuk ketiga-tiga keropok ni memang nice lah, yang function dia. Rasa dia memang sedap. Macam keropok ni pun saya susah nak cakap lah, ya? Tak tahu mana yang betul-betul sedap. Bagi saya semua sedap lah kan, memang nice lah kan bagi saya. Tapi tu lah, you guys kalau nak beli ni boleh lah cuba try kan. Rasa dia memang nice. Yang perisa, dia ada 3 perisa. Perisa seafood, ayam goreng berapi dengan barbecue tu lah. Bagi pendapat saya tu lah, 3-3 ni rasa dia memang nice lah. Memang memang function kan tu lah. So okay guys, untuk ketiga-tiga keropok ni, saya kalau rating saya nak bagi 7/10. Memang nice. Ketiga-tiga keropok ni memang function dia nice. Betul. So okay guys,
So okay guys, ni dia keropok ni. Jadi boleh tengok yang ni perisa seafood, barbecue dan juga ayam goreng berapi. Dia punya colour tu lah, dalam dia macam ni lah keropok dia. So alright guys, that's all for today. Don't forget to subscribe, like and share Teach and Scan. And lepas ni kita akan ada banyak lagi video baru. Thank you guys so much for your work. Yang penting you guys just support me by subscribe, like and share Teach and Scan. Tu lah yang pasal keropok Mr. Potato Shockwave tadi. Review pensiata memang baik lah. So okay guys,